أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam sejahtera, selamat pagi. Ini merupakan kelas kita yang pertama. Okay, kelas kita yang pertama. Jadi pada kelas kita yang 2 jam pertama ni, saya tak nak buat pelajari. Saya nak buat perkenalan dulu dan memperkenalkan silibus. Kita akan start buat kelas esok lah. Lagipun buku pun awak tak ada lagi. Okay, nanti saya tekankan macam mana dapatkan buku. Okay. Semua boleh nampak kan kat skrin ni? Okay. Semua nampak kan? Bagi respon sikit, buka suara satu mic. Saya dengar suara. Boleh sir, boleh sir. Nampak sir, nampak. Nampak. Nampak sir. Okay, saya sedikit buat briefing untuk subjek ni. Okay, subjek yang awak akan ambil ialah subjek DBS 10012, Engineering Science ataupun Sains Kejuruteraan, yang mengajari saya, Nur Azizah bin Muhammad Nur, dari Jabatan Matematik Sains dan Komputer. Okay, pada hari ini kita nak cuma nak tengok timetable awak. Okay, betul tidak sama dengan saya. Kemudian course outline. Okay, secara keseluruhannya subjek ini membicarakan tentang apa. Dan yang ketiga kita tengok pada textbook. Okay, satu lagi saya lupa nak buat agenda ialah pendaftaran untuk CDOS. Okay, pendaftaran untuk CDOS. Kita perlu kejap lagi. Kemudian, okay, pertama sekali kita semak jadual waktu awak. Kita ada dua kali pertemuan. Dua kali pertemuan selama 3 jam. Okay, 2 jam pertama pada hari ini, hari Khamis. Kita ada macam ni, pada pukul 10 pagi hingga pukul 12 tengah hari. 10 hingga 12. Okay, ini kau ikutkan waktu amali. Okay, tempat pertemuan ni ialah di Lab Science. Kalau ada rezeki awak dapat datang ke Politeknik, boleh masuk kampus, cukup 2 dos sebagainya, kita akan terus buat kelas teori dan juga eksperimen di Lab Science. Lab Science ni kedudukannya di Jabatan Matematik Sains dan Komputer. Kalau siapa yang pernah masuk ataupun pernah tengok dalam gambar, kedudukan jabatan ni adalah berhadapan dengan Padang. Berhadapan dengan Astaga di Padang. Dan pertemuan seterusnya pada hari Jumaat pada pukul 10 hingga 11 pagi. Esok lah. Esok semua tunggu. Kita tengok jadual ni. Kita jumpa pukul 10 dan 11. 10 hingga 11. Satu jam sahaja. Okay. Yang ni dia cuma tulis BP lah. Bilik tak tetap je. Tapi kalau awak dah masuk ke projek ni, nanti kita akan cari tempat yang sesuai untuk pada hari Jumaat. Okay. Kita tengok course outline. Subjek Science Engineering ni ditawarkan oleh Jabatan Matematik Sains dan Komputer. Program awak ialah Diploma dalam Mechanical Engineering Plant Topology USDJL-1A. Okay, tengok sinopsis dia. In Engineering Science courses, course introduce the physical concept required in engineering discipline. Student will learn the knowledge of the fundamental. Okay, we learn the knowledge of fundamental physics in order to identify and solve engineering physics problem. Ni ada sinopsis dia. Student will be able to perform experiment. Okay, yang ni kritikal sikit lah. Sebab apa? Awak akan laksanakan eksperimen awak di rumah. Tengok, kita tengok kita nak sesuaikan eksperimen macam mana yang boleh awak hasilkan lah nanti. Dan activity to mastery physics concept. Okay, ini adalah sinopsis untuk ni. Okay, subjek ni 10012, maknanya semester 1 ada 2 kredit. 2 jam kredit ni rasanya pensyarah awak dah terangkan, pensyarah PE awak dah terangkan apa maksud 2 kredit, maknanya sebagai pemberat untuk subjek ni. Ada yang 3 kredit, contohnya macam matematik, DBM 10013, tu 3 jam kredit. So masa pertemuan ni pun lebih. Macam saya ni cuma ada 3 jam seminggu. Tapi kalau untuk matematik, kita ada 4 jam seminggu. 2 jam, 2 jam kan.
Okey, macam tadi awak ada kelas tadi pukul 8 hingga 10. Dengan siapa? Bisa tahu? Dia satu ni dengan siapa matematik? Cik Syukur. Oh, Cik Syukur. Okey. Lepas tu hari bila lagi nak buat? Hari apa lagi? Bila lagi matematik? Sebelum pada hari ni, hari apa lagi? Isnin. Hari Isnin. So awak dah habis matematik. So esok kelas saya lagi satu jam. Okay, subject ni science. Okay, seterusnya. Okay, okay, nama saya Nur Azizul bin Muhammad Nur. Pejabat saya berhadapan di bahagian hadapan. Pejabat bilik pensyarah ada dua kat sini. Satu bahagian hadapan, satu bahagian belakang. Bahagian hadapan ni berkongsi tingkat lah dengan Jabatan Pengajian UM yang ajar subjek English. Okay. So, nombor telefon saya ada dalam WhatsApp group lah. Okay. Protocol take hours 42 jam. Satu minggu kita ada pertemuan sebanyak 3 jam. So, 3 kali dengan 14 dapatlah 42. Okay. Requisit tak adalah. Okay. Yang CLO ni saya tak payah nak terangkan. Yang ni macam nak skip. Okay, yang ni penting kita tengok. Course content. Okay, course content. Untuk subjek engineering science ni kita ada 6 topik. 6 topik yang perlu awak kuasai lah. Okay. Saya beritahu tadi kita ada 14 minggu sahaja pertemuan. So, selepas 14 minggu, awak akan menduduki peperiksaan akhir. Okay, duduk kita peperiksaan akhir. Konsep pembelajaran di Politeknik adalah by semester. Saya tahu mungkin dah terangkan tapi saya terangkan sikit. Kalau macam PT3, PT3 masa tingkatan 3, awak akan diuji selepas 3 tahun. Maknanya pembelajaran dalam PT3 tu daripada tingkatan 1, 2 dan 3. Sains dia melibati 1, 2, 3 sejarah bersama SPM selama 2 tahun. Segala apa yang belajar dari tempat dari tanda 5 akan diuji dalam SPM. Kalau untuk peringkat Politeknik Diploma ni, kita uji by semester. Maknanya awak belajar subjek sains ni yang ada 6 semester, 6 topik ni selama 14 minggu saja, dan kita akan tanya pada hujung semester. Lepas habis topik ni, awak terus awak boleh tutup buku ni. Boleh buang lah. Artinya jangan buang lah. Okay. Boleh simpan buku ni. Jadi tak payah fikir. Untuk subjek sains, kita ada hanya satu semester saja ditawarkan pada semester 1. Jadi semester 1 sahaja ditawarkan subjek sains. Manakala matematik ada 3 semester. Maksudnya matematik 1, matematik 2 dan matematik 3. Okay. Maksudnya nak lulus, kena lulus semester 1 baru boleh ambil semester 2 punya matematik. Lulus semester 2 baru boleh ambil semester 3 macam tu. Prerequisite lah. Tapi kalau sains ni hanya satu aja. Okay. So nak beritahu lah yang ketebalan buku sains yang awak akan dapat nanti. Lepas beli, lebih kurang dalam 200 lebih muka surat. 250-260. Jadi 260 tu kita kena habiskan dalam masa 14 minggu. Okay, 14 minggu. Minggu ni adalah minggu pertama. Okay, kita tunggu nantilah, awak pun belum dapat buku lagi. So nanti saya tunjukkan macam mana nak dapatkan buku. Okay, saya pun tengah menunggu. Saya dah pembelian nanti. Okay, kita tengok low chapter yang pertama. Okay, saya terus masuk pada chapter pertama. Saya nak tangkap secara overall saja apa yang awak akan belajar pada chapter yang pertama. Chapter pertama merujuk kepada physical quantities and measurement. Okay, physical quantities and measurement. Dalam physical quantities and measurement ni kita ada tempat topik besar. Topik satu topik dia iaitu physical quantities. Kat sini awak akan belajar tentang base quantity, quantity asas. Kemudian derived quantities, quantity terbitan. Dan akan belajar international system. Jadi awak dah belajar masa sekolah menengah. Kebanyakan topik-topik ni, awak dah belajar masa sekolah menengah dan adalah sedikit yang advance sikit lah daripada sekolah menengah kadang. Okay. Okay, siapa yang dah ambil fizik, tak ada masalah untuk skor topik subjek sains ni.
fizik ke yang ni pernah. Kalau memang ni tak ada masalah. Okay. Kemudian awak akan belajar tentang skala dan vector quantities. Seterusnya topik measurement, pengukuran dan error in measurement. Pengukuran dan ralat dalam pengukuran. Ralat ada dua jenis, random error dengan systematic error. Awak akan belajar tentang consistency, accuracy and sensitivity. Seterusnya, dalam topik satu juga akan belajar tentang unit, penukaran unit. Penukaran unit contoh daripada meter kepada kilometer. Satu kilometer sama dengan 1000 meter. Okey, kemudian tukarkan kita meter per saat kepada kilometer per jam. Okey, ada formula lah. Okey, ini dalam topik satu. Okey, lagi kita buat penukaran unit macam unit pound kepada kilogram. Kaki kepada apa, inci kepada meter dan sebagainya. So ada penggeraan dia. Okay. Kemudian seterusnya reading of measurement tool. Kita akan bagi awak cara macam mana nak menggunakan angkut vernier. Kita panggil angkut vernier. Kalau awak Google pun boleh nampak vernier caliper. Dan satu lagi panggil micrometer screw gauge. Okay. Berarti kita akan masuk dalam topik yang pertama. Okey, pergi kepada topik yang kedua itu linear motion. Okey, dalam linear motion dia ada tiga topik besar, iaitu yang pertama ialah konsep linear motion ataupun gerakan linear. Okey, ada tiga topik besar iaitu gerakan linear. Dalam gerakan linear kita ada uniform and non-uniform, seragam dan juga pergerakan tak seragam. Dalam ini juga kita akan belajar tentang distance, jarak, displacement, sasaran, speed, kelajuan, velocity, pecutan dan akan mengimbau kembalilah awak punya formula dalam masa SPM dulu. Contohnya mengira V sama dengan U campur AV, V square plus equal dengan U square plus 2AF dan sebagainya. Ada beberapa formula yang perlu ingat. Formula ni, yang risau formula semua ni akan dibekalkan dalam satu formula sheet kalau dalam final exam nanti. Okay, formula ni dibagi, cuma cara nak mendapatkan info lain, cara nak gunakan tu, itulah awak punya sendirilah. Okay, itu dalam linear motion. Topik kedua pula ialah seperti dalam tajuk linear motion ialah soft problem of linear motion from graph velocity time. Maknanya daripada graph pecutan masa kita akan dapat berapa information dalam graph tersebut. So diberi satu graph dan awak kena gain dapatkan information dia seperti apa? Distance, jarak, displacement, sasaran, apalagi speed, kelajuan, pecutan. Okay, acceleration, pecutan, nyah pecutan dan sebagainya daripada graf tersebut. Okay, yang satu topik ketiga ialah carry out an experiment related to linear motion of an object. Maksudnya kita buat satu eksperimen yang berkaitan dengan gerakan linear. Okay, itu juga dalam topik yang kedua. Kita masuk topik yang ketiga, iaitu force ataupun daya. Okay. Dalam topik daya pula ada dua topik besar sebenarnya, iaitu dipanggil concept of force ataupun concept daya. Okay. Dalam konsep daya ni kita akan bincangkan tentang daya dan juga unit dia. Apa unit dia? Meter ke apa ke semua tu. Jenis-jenis daya, kesan daya. Kemudian awak akan dijelaskan tentang hukum apa Newton yang pertama, Newton first law dengan Newton second law, hukum pertama dan hukum kedua Newton. Okey, dalam bab force lah daya ni. Hukum Newton pertama, hukum Newton yang kedua. Kemudian awak akan masuk weight and mass, maknanya berat dan juga jisim. Ada perbezaan antara apa maksudkan masuk berat, apakah masuk jisim. Okay, berat diukur dalam Newton, manakala jisim dalam unit kilogram. Okay, sama kita buat berat, kau berapa? Berat aku dalam 40 kilo. Tapi sebenarnya kita kena cakap berat kita dalam unit Newton. Okay, forces in equilibrium.
keseimbangan daya, keseimbangan daya, tengok macam mana resistance force ataupun daya resistance kita guna nak selesaikan masalah menggunakan kaedah resolution. Okey, yang ke topik yang kedua ialah concept of moment of force. Concept moment of force. Okey, kita tahu kena tahu dulu apa maksud moment of force dan apakah unit dia, apakah prinsip moment of force. Jadi itu semua akan masuk dalam topik yang ketiga. Seterusnya topik yang keempat. Okey, topik keempat, work, energy and power. Work adalah kerja, energy adalah tenaga dan power adalah kuasa. Okey. Dalam topik ni dia ada lima topik besar. Okey, yang pertama adalah konsep kerja, apakah dimasukkan dengan kerja? Okey, kerja, kemudian formula-formula yang berkaitan dengan work. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kita masuk pada renewable energy, tenaga yang boleh guna semula. Okay, yang boleh guna semula. Apakah yang masukkan renewable energy dengan juga non-renewable energy, tenaga yang boleh diguna semula ataupun tenaga yang tidak boleh. Okay. Okay, kita tengok. Okay. Okay. Boleh lagi ya. Yang ketiga, kita akan masuk pada concept of energy, konsep tenaga. Kat sini awak akan belajar dua tenaga, iaitu tenaga kinetik dan juga tenaga potensial. Potensial atau tenaga potensi. Okey, kemudian formula yang berkaitan untuk mengiraan tenaga kinetik dan juga tenaga potensi. Okey. Terus ikut yang ni, saya akan sikit-sikit dah, surface ya. Kemudian perkara topik keempat yang diterangkan adalah konsep of power, konsep kuasa. Apakah yang masukkan dengan kuasa? Apakah formula yang berkaitan dengan kuasa? Okey, dan kita kira-kira efficiency energy, maknanya kecekapan tenaga. Okey, yang kelima, an activity related to work, energy dan juga power. Okey, aktiviti yang melibatkan dengan kerja, tenaga dan juga kuasa. Itu semua dalam topik yang keempat. Okey, topik yang kelima kita ada solid and fluid. Okey, kita dan juga cair lah, dua ni, solid and fluid. Okey, ada tiga topik besar. Yang pertama, kita masuk kepada concept of solid and fluid. Konsep dia iaitu kita akan kaji dari segi karakteristik ataupun ciri-ciri bagi solid, pepejal, liquid, cecair dan juga gas, iaitu gas lah. Okay. Apakah ciri yang membezakan antara tiga unsur ni, iaitu solid, liquid and gas. Okay. Solid dia punya kedudukan jirim dia macam mana, atom-atom dia macam mana, dari segi ruang, dari segi kebebasan bergerak macam mana. So ada perbezaan antara tiga ni. Okay. Soalan ni adalah soalan yang paling glamour keluar dalam final exam. Kemudian awak akan masuk pada density. Density adalah ketumpatan dan juga unit dia. Apakah masuk dengan ketumpatan? Kemudian apakah perbezaan antara ketumpatan dan juga relative density? Ketumpatan dan juga ketumpatan perbandingan. Bandingan dengan material. Kemudian masuk pada pressure, tekanan. Apakah masuk dengan tekanan? Tekanan bukan stress, tekanan pressure dan juga unit ya. Okey. Itu tu bahagian utama. Topik yang kedua bahagian kami ialah kita akan masuk kepada Pascal principle. Dah dengar aku Pascal eh? Okey, PA. Okey, dia punya tu Pascal PA. Apakah dengan masuk dengan Pascal principle? Apakah aplikasi dia dalam kehidupan seharian ataupun dalam bidang kejuruteraan? Di manakah prinsip Pascal ini digunakan? Okay, yang ketiga, prinsip Pascal in solving related problem. Bagaimanakah prinsip Pascal ini digunakan untuk menyelesaikan masalah? Okey, yang topik ketiga adalah the concept Archimedes principle. Maknanya kita tengok prinsip Archimedes. Apakah makna dia? Archimedes ni merupakan juga seorang tokoh bidang sains dan fizik. Sama juga seperti Pascal.
Okay, jadi kita tengok apakah maksud chain of principle. Kita tengok aplikasi dia dalam bidang kejuruteraan juga, dalam kehidupan manusia juga, apakah sumbangan dia, apakah bagaimanakah prinsip ini digunakan. Okay, dan bagaimanakah chain of principle ini digunakan dalam menyelesaikan masalah yang berkaitan. So, itu semua dalam topik yang kelima. Kita balik kepada topik yang keenam. Okay, topik yang keenam iaitu heat and temperature. Haba dan suhu. Haba ialah heat, temperature ialah suhu. Okay, haba dan suhu. So dalamnya dua saja topik. Yang pertama kita sentuh tentang concept of temperature and heat. Okay, kita tengok apakah maksud temperature, apakah maksud heat dan apakah unit yang related dengan dua ni lah. Temperature pakai unit apa, heat pakai unit apa. Kemudian kita tengok pada proses heat transfer, bagaimanakah pemindahan haba itu berlaku. Pemindahan haba itu berlaku. Terusnya kita masuk pada heat capacity, muatan haba, specific heat capacity, muatan haba tentu, latent heat dan juga unit dia. Itu dalam topik pertama, dalam topik ni lah, temperature and heat. Kemudian ke dalam kedua, kita akan sentuh tentang heat energy quantity. Berapakah jumlah tenaga haba okay, apabila satu suhu itu berubah due to temperature change. Okay, itu. Kemudian kita tengok ada topik sini, temperature at thermal equilibrium. Adanya suhu dalam keseimbangan termal. Ada contoh, air batu. Dan suhu dia berapa, katakan below 0 degrees, negative 2 ke minus 2 ke apakah, dicampurkan dengan satu air panas yang suhu dia saya katakan ambil dalam 40 darjah Celsius, 40 ke 45, okay, dengan certain amount, dan air batu, ice tadi pun a certain amount, bila kita mix together, benda tu kita kacau, kita nak tengok berapakah suhu akhir campuran tersebut. Okay, dalam masa yang tertentu dah. So itu ada satu eksperimen yang kita lakukan lah. So kita boleh tahu berapakah kandungan haba. Okay. Itu untuk course content. Okay, selesai kat situ. Okay, ini setelah student learning time. Saya tak nak contoh. Okay, saya nak terus masuk pada okay, yang ni assessment ataupun penilaian. Penilaian. Okay, tidak seperti sains, seperti matematik lah. Waktu matematik kita ada end of chapter, ada quiz, apa lagi, ada tutorial exercise yang banyak kan, sebab apa dia kredit dia tinggi, ada 3 jam kredit. Manakala bagi sains ada 2 jam kredit, so penilaian dia tak sebanyak itulah. Dia tak sebanyak macam matematik. Okey, penilaian yang pertama kita tengok pada test. Test ada, ikutkan ada 1, 20%. Tetapi, okey, test ini kami pecahkan kepada 2. Pecahkan kepada 2, iaitu test 1A dan juga 1B. Okey, tapi tak buat satu test yang 20%. Sebab apa kita nak buat soalan tu bagi banyak, nak memudahkan awak lah. Kalau satu test awak dah fail, jadikan efek markah awak keseluruhannya. Jadi kita akan buatkan test 1A dan 1B yang dia akan diuji dalam topik 3 tadi. Dia akan diuji dalam topik yang ketiga. Okey, bab 3, bab apa tadi? Bab apa tadi? Bab 3 adalah force daya. So topik daya nanti kita akan buat 2 ujian. Ujian 1A dan juga ujian 1B. Okay. Kemudian kita ada lab work. Okay, kerja-kerja bengkel. Kerja makmal. Ada 3. Kita akan buat 3 eksperimen. Yang mana satu eksperimen mewakili 5%. Okay, 5% untuk PB awak. Okay. So topik yang akan masuk network adalah pada topik 2 iaitu linear motion, topik 5 iaitu solid and fluid, dan topik yang ke-6 iaitu temperature and heat. Okay, lab ni pada topik yang kedua, 5 dan ke-6.
Okay, insyaAllah. Kemudian kita ada mini project. Okay, mini project ni buat secara berkumpulan. Ada satu sahaja mini project dan benda ni akan dibuat berdasarkan pemilihan topik, sama ada topik 5 ataupun topik 6. Okay, topik 4 ataupun 5. Okay, nanti kita decide lah macam mana. Kita bagi kumpulan. So, certain kumpulan akan buat mini project based on pada topik 4. This group akan buat pada topik 5. Okay. Okay, untuk itu untuk PB. PB 20 campur 15 campur 25. So, total dalam 60%. So, PB awak adalah 60% sahaja. Manakala 40% lagi datang daripada penilaian akhir ataupun final assessment. Okay, final assessment iaitu 40%. Topik yang akan ditanya nanti adalah semua topik kecuali topik 3. So, topik 3, force, so dia tak akan masuk dalam final exam. Okay, topik 1, 2, 4, 5, 6. Okay. Okay, yang inilah secara kita ringkaskan supaya bagi faham. Test ada satu, tapi kita akan pecah kepada dua. Hari lain-lain, bukannya hari yang sama. Topik satu dan topik yang ketiga. Iaitu topik 1A akan tanya pada minggu yang kelima. Topik 1B tu dalam chapter yang sama, topik yang sama iaitu topik force, kita akan buat pada minggu yang ketujuh. Okay, test. Test ni satu test disambungkan selama 30 minit. 30 minit saja. Test 1B pun 30 minit, total sama 1 jam. Soalan dia pun based on kepada 30 minit lah. Bukan tak adalah panjang, tapi lebih daripada kuis, kurang daripada test sebenar. Jadi masa tu setengah jam sahaja. Okay. Pelaksanaan kuis, test ni kita akan buat dalam Microsoft Teams. Buat masa bertanya sekarang lah. Katakan minggu kelima nanti awak pun tak boleh masuk ke dalam Polytechnic Campus. So kita akan buat secara online. Kalau boleh masuk, kita akan buat secara duduk dalam kelas lah, meja, jarak dan sebagainya. So untuk test merangkumi 20%. Okay, topik 3. Mini project pula ada satu yang buatkan secara, dilaksanakan secara berkumpulan. Okay, merangkumi chapter 4 dan juga chapter 5. Ada, saya cakap tadi, ada certain group akan buat chapter 4 punya topik. Ada certain group yang dipilih untuk buat topik 5. So 25%. Dan perancangan, ini tarikh perancangan, kemungkinan boleh berubah. Cepat tak kot, mungkin lambat lah. Tapi kalau macam ni, kemungkinan macam test mungkin ada perubahan, tapi mini project ni tetap pada minggu ke-12. Kalau test, kemungkinan dipercepatkan ataupun dilambatkan tu ada. Tapi yang lain-lain ni, insyaAllah tarikh yang ikut tarikh ni lah. Okay, lab work, kerja-kerja makmal, kita ada tiga. Iaitu chapter 2, 5 dan 6. Okey, 50% dilaksanakan pada minggu kedua, ketiga, minggu ke-11, minggu ke-14. Dan final exam, okey, saya cakap tadi, kecuali bab 3 tak ada di sini. So chapter 1, 2, 4, 5 dan juga 6. 40% dilaksanakan pada insyaAllah pada 16 hingga 18. Okey, untuk buku. Buku nanti, okay, yang ni edisi 2020. Saya tak pasti ada perubahan ke tidak untuk versi 2021. Dia punya cover, lebih kurang macam inilah buku dia. Kalau ada pun sama. Buku ni nanti berserta dengan buku matematik 1. Okay, dia akan dijual dalam Shopee. Okay, bila nanti saya akan maklumkan dalam grup. Okay, tapi dia bukannya ni, dia akan buka order sikit-sikit lah. So kalau tengok dah sold out tu, awak tunggulah dalam masa satu hari, esok ni ke dalam beberapa jam. Tengok, sebab kita tak boleh nak open sampai 1000 tempahan terus. So kita akan buka sikit-sikit lah. Apa yang ni bukan satu company besar untuk handle pengantaran. So beli dekat harga saya tak pasti, tapi jangkaannya bawah 30 lah untuk satu buku. Okay, dalam 20 ke atas, bawah 30.
So, saya tahulah berapa penghantaran dia. Awak dapatkan beli yang, kena beli satu set lah. Matematik satu dan engineering science satu. Okay, beli dekat Shopee. Nanti saya akan maklumkan kalau dah ada dalam Shopee, nanti saya maklumkan kepada awak link dia. Okay. Baiklah, waktu yang sesuai supaya awak boleh dapat buku secepat mungkin. Okay, ada sebarang soalan? Student? Okay, cepat. Boleh buka mic dan silalah bertanya. Sir. Ya, silakan. Abah, eksperimen yang kita kena buat tu kan, macam eksperimen dalam sekolah menengah kah? Maksud saya kan, pakai cecair, cecair begini-begini gitu. Pakai serbuk. Okay. Eh, siapa gitulah. Nama dia ni? Siapa nama nama? Eden. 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 Okay, Eden. Ini daripada Sabah tu kan? Daripada mana Sabah? Eden, daripada mana? Eden. Eden. Nah. Okay, eksperimen line ni. Line dia problem kot. Okay, tak apa. Rasa dia jauh ni, saya dengar daripada Sabah. Kena kau cakap ni, Sabah kat mana dia jauh. Apa sah? Okay. Dah keluar. Ha? Apa ah, okay, sah okay. Tadi? Ada apa? Awak dari mana-mana? Sabah dari mana? Sabah Lahad Datu. Lahad Datu, hujau penghujung ni. Dia pernah sampai sana. Okay. Tak ada sahabat kot. Okay, eksperimen-eksperimen tu bergantung kepada topik yang kita masuklah. Tentang tajuk daya, kita boleh cakap topik apa tadi? Daya, tajuk solid, tajuk dengan temperature. Okay, based on pada situ, kita bukannya buat. Saya akan tengok nanti, saya akan pantau segala maklumat tentang awak boleh masuk ke poli ke tidak. Okay, ada certain eksperimen tu kita sesuaikan dengan keadaan lah, kemungkinan. Saya tak pasti untuk semester ni macam mana. Kalau dulu saya ngajar memang semua masuk buat eksperimen dalam kelas atau dalam lab. Tapi untuk yang keadaan online ni, saya tak tahu lagi macam mana sebab saya tak pernah. Saya pengajar yang online ni. Sebelum saya ngajar dalam kelas. Okay. Dua-dua siang saya tak ngajar sains. Okay. Jadi saya nak tanyakan konselor macam mana pelaksanaan amali. Okay. Amali sains tu macam mana. Okay. Kita tunggu je nanti. Harap dalam masa dekat ni awak boleh datang ke Politeknik. So tak ada masalah untuk buat eksperimen dan sebagainya. Okey, silakan. Ada nak tanya lagi apa? Nur Syairah angkat tangan ke? Nak tanya apa-apa silakan. Nur Syairah Ismail. Saya tertekan benda tu. Saya tak sengaja. Tak apa, nak tanya boleh. Okey, ada apa-apa lagi nak tanya tentang subjek ni? Sir. Siapa nama? Okey, ya. Subjek ni dia repeat fizik. Form 4 dan form 5 ke? Siapa yang ada ambil fizik, basic fizik ataupun sains, tak ada masalah lah. Adalah sikit yang di repeat, ada yang sedikit dia advance. Saya tak pasti dia punya syllabus macam mana. Tapi syllabus yang dia reka ni, kemungkinan ada sikit dia akan tambah lah. Sikit daripada, ada yang ada dalam topik fizik. Kata contoh fizik, dia ada masuk topik elektrik. Okay, nak kira charge, kira ini semua kan. Nah, topik tu tak adalah. Tapi yang seperti mana, yang ni adalah basic saja yang ditunjukkan kat sini. Okay, ada benda yang mungkin ditambahan lah yang awak tak belajar dulu, ditambah sikit. So, siapa yang boleh guna jugalah sebagai rujukan buku-buku fizik masa SPM. Okay, siapa yang ada sains dulu. Okay, tak ada masalah. Lagi silakan. Ada seorang yang tak masuk dalam kelas ni, ada masalah sikit. Okay. So memang 36. Okay, ada dua orang tak sanggup tak tahu ni. Seorang tak ada ni. Okey, ada lagi soalan? Ada tak? Okay, boleh tak onkan kamera semua? Saya nak tengok.
lain perempuan kena pakai tudung apa ke. Konten kamera sekarang boleh tak? Saya nak tengok kenal jugalah. Baiklah. Konten kamera sekejap. Saya ambil gambar. Screenshot sekejap. Okey. Nah, saya seorang baru. Okey. Saya kepala screenshot pula. Okey. Duduk betul. Okey. Lagi-lagi. Mana lagi? Okey. Lagi. Awak pun tak kenal kawan-kawan awak. Awak pun belum pernah jumpa lagi. Okey, inilah cara nak jumpa. Okey, lagi. Aduh, depan sangat. Okey, lagi. Onkan kamera yang perempuan pakai tudung semua. Okey. Oh, rambut panjang eh. Okey, lagi, lagi, lagi. Mana lagi ni? Lagi. Patutnya ada 35. Okey, semua ada kat rumah kan. Batch awak ni tak ada masalah kot pembelajaran secara online sebab awak dah didedahkan dengan kat sekolah pakai apa Google Meet, okay, Google Classroom, Google Meet, so agak cekap lah dengan gunakan benda-benda macam ni, platform macam ni. Okay, ramai lagi, masuk lagi, masuk lagi, cepat, kursi banyak kosong ni, kursi depan kosong, belakang kosong. Okay, mana lagi, mana lagi. Cepat lagi. Saya nak digambar. Berapa orang je. Okay, lagi, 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 lagi. Mana, mana lagi? Lagi. Ha, okay, berapa dah? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 24, 28, 32. 32, 33. Okay. Ready semua. Semua tengok kamera. Jom. Jom. Gambar. Ah, okay. Okay, ada lagi mau masuk tak? Okay, semua itu saja. Okay. Ada apa lagi? Yang nak bertanya? Ada soalan tak? Angkat tangan dan onkan mic dan bertanya lah. Jelas tak dengan taklimat hari ni? Jelas tak? Jelas. Jelas. Okay. So ada esok ada kelas tak pagi sebelum kelas saya pukul 10? Ada. VI. Ada. VI. Okay. Lagi satu, ada masalah tentang data tak? Awak gunakan data ni untuk short class ni. Ada masalah tak? Ada masalah tentang data tak? Tak ada. Data okey semua eh? Data okey. Alhamdulillah tak ada apa. Sir. Ya, okey silakan. Siapa nama? Cakap. Eden. Eden, okey Eden. Kalau dalam lab sir tu kan, lab Makmal Sains tu perlu pakai safety ya? Tak perlu. Tak perlu. Oh. Kita tak ada buat eksperimen yang agak Azwan tak apa ni? On mic lah. Azwan, mic on ni. Okay, tak perlu nak pakai apa-apa, pakai safety. Kita pakai baju biasa saja. Kita tak ada buat eksperimen yang melibatkan penggunaan chemical punya ni lah, apa-apa. Chemical tak ada. Paling taling ni pun kita gunakan air panas. Okay, air panas 100 degrees saja. Yang tu je yang ni cuma kena handle with care lah. Jaga kendalikan dengan yang baik lah. Itu saja yang agak ni saya rasa tajam jalan semua tak ada lah. Okay, dalam tajuk temperature and heat. Air panas dan penggunaan barangan toucher yang agak sensitif. Tu je. Yang lain semua tak ada. Okay, lagi. Silakan. Nak tanya apa-apa lagi? Ada tak soalan? Tak ada apa-apa eh. Kalau tak ada apa-apa, saya rasa itu saja untuk hari ini. Esok insya-Allah pukul 10 awak dah ready dah dengan ni. Awak bawa lah, sediakanlah buku nota, kalkulator dan sebagainya. Kita akan masuk topik yang pertama. Tentang physical quantities, kita belajar tentang ni. Nota saya akan tunjukkan depan ni. Saya tak boleh bagi nota PDF buku tu, cuma nanti awak akan beli buku tu. Okay,
So, jangan risau. Setiap pembelajaran kita saya akan rakam. Maksud yang ini saya rakam. Dan nanti saya akan bagi link YouTube. Awak boleh tonton semula lah benda ni. Okay, subjek saya pun sama. Awak boleh tonton semula. In case kalau macam nak ulang kaji, so tak payah tanya saya. Awak tengok balik video-video pengajaran saya ni. Okay, tugas awak ni. Kalau tak ada apa-apa lagi, saya sudahi dulu kelas ni. Betul kan? Tak ada apa-apa nak tanya? Tak apa, kita nak stop kat sini dulu. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih. Kita jumpa lagi pada hari esok. Thank you, sir.